That's all. Wow. Yeah, you win. Pass it there. Sabar, kurang su. Awal. Dia lalu mau cuma. Jina barat. Pakai. Ada tiga sekian dah. Pakai. Mereka curang pun bola yang kurang, nasi tu juga bola. Ah, ni aku mesti. Nau siapa tu? Nau dah di tukar mood pesek. Dah. Aku tu. Mau siapa nanti kurang mood teruk pun komen. Ah. Ah, ini baru frak ada jana. Ah. Ibar nak karena ini. Absolut, semua frak ada. Gram dah mengan mengan aku belanjang kita. Yo, belanjang. Oh, mau dia kata karena. Oh, mau dia tunang. Kaka nanti. Satu sembilan puluh berapa? Ikan ni frak ini aku diperak perak perak perak. Kau lihat kan ini si kerupuk air aku ni segera tu pulas. Eh, ini frak frak ni. Ini frak frak ini aku. Ini frak frak ini. Satu. Ayah, angkat. Mas kita ya, sikit kami dan cukup pegang pegang. Anak tak jurnal bakso, apa baik sih? Apa dah kata ya? Oh, eh, untuk kok? Hah? Oh, jadu. Oh, kok, kok? Assalamualaikum. Ayah, kamu kok? Bismillah. Eh, ayah, jual, jual, jual. Oh, bismillah. Ba. Ba. Sono mobiti. Basi. Basi tala kwa. Basi kwa. Alhamdulillah. Mobe. Ba. Basi. Ai dodi. Iko mi nene bramsu. Ah. Ndu kwa ke umsudu. Kom jina di bara. Kuna fe. Wala kuna fe bara. Yo ma ngunda na ni musira ko fura ka bi jani. Basi o dona mbora ife. Ye do fura ka nyana. O taba na piu. Me ni sira kan fina fura ka. A bi jani ko ju. Jalo. Ah. Kabri ya bara na no fe amati ke nyona. Ai amati ke nyona. Et là, qu'il y a de l'homme sur le fer, les bâtons. Bâtons. Ou à l'autre. Ah bon. Gaon, c'est pas la qu'il y a mouillé. Ah bon. Qu'a dit. Ah bon. Mi bronzo frère ou là. Non, là, son âme. Y'a un fond. Un âme. Sinon, c'est là qu'on a fait quoi? Mano Rone. Mano Rone. Mano Rone. Mano Rone. Ah. Ah, il va dire, né? Il va dire, né? Ah, il va dire. Ah, il va dire. Ah, il va dire. Oh, si ça va, quoi, tu peux dire ça? Si ça va, il y a tout le monde. Eh, oui, t'as chair. Ah, oui, t'as chair. Eh, chair, quoi. Eh, oui, toi, il y a un fort. Ah, nous sommes trois là, j'ai un. Ah, et Carlos, ça va bien. Ah, c'est le Carlos, ça va chair. Ah, à la chair, la femme, la soie, bonne, peu. Eh, en taon, n'a pas, ou à toi, allez. À bientôt, allez, non. Ah, pas fraqué. Il y a des flèches là, les gens pas flèches. Ah, il y a des flèches dont le flèche fouet est clé. Ok, il y a des gens là. Les gens au cas, à la matinée, à tabou. Wahar malu menjadi mungkin. Nampu budi, kumne, buat masih dia kefir. Jangan buat itu. Jangan kira flap barang ni ya. Ini toh kalu suku suku, kalu suku suku. Ini barang. Ini toh sar, sar, sar terawih. Sar terawih. Ah, ni ada potong memang. Makanya. Ayo kuna sana nama mana mana. Sar, sar, ya. Bon, Carlos ça va. Carlos ça va. Carlos ça va. Ah ouais. Ah mais Carlos ah mais. Quel est le flash ça va. Ah ouais. À des fois là. Ah ouais. Ça va là au bénou. Non. Après la soirée, pas la peur. Non. Non mais il a fait pou. Non non non. Carlos. Alors va barrer. Amina. Aïe, on t'a volé. Aïe, alors va s'éloigner. Amina. Comment là. Ça va. Comment Amina. Aïe, alors va s'éloigner. Amina. Alors va aller chez là. Ah, qu'on a fait quoi alors on est. Il vient juste qu'on a fait quoi alors on est. Ah. Mau mana dengan anda apa yang pernah saya katakan? Wanita yang sudah ia tahu. Cewek yang tahu. Tidak ada rumah jumia kerap. Cewek, boleh kerap boleh tuh ibu bapa. Kau jika kerap mau baranggalah. Cewek beli orang jangan boleh. Mak beli tuh atau orang jangan terfero. Ah? Nampu di beting. Eh, lepas ni pulang ni. Eh, lepas pulang tu beri. Aku tak. Ibu kau di ibu beri. Amanya ibu ni. Ah. Allah Akbar. Nini cing. Ah. Kita dah tu beli. Sarah, anjing aku tu dah beli dia jina. Sarah kita, Sarah kita, Sarah kita itu. Ah, kalau balik. Mu, ikan ibu beli mu. Tiada afford. Ah, ada betul ada yang jual rofe. Ali je, ada komplot tiga. Eh, ni dia cara orang mana? Fua fua begi apa be? Ah. Aku ni gufui di sini nak beli kamu balik. Cepat, kalau nama asal, kalau saya manja. Kalau saya ingat, eh, mana Julie? Eh, dia pernah, mana aku semarai ni? Alhamdulillah.
mena mena ya me Kadafi, you go Kadafi.